Assalamualaikum YouTube. Welcome back dekat channel aku OZ Syndicate. Okay guys, video hari ni aku nak sambung sikit video Moonjay. Yang kalau korang tak nak akaun korang kena hack macam Moonjay, okay, korang boleh buat apa yang Moonjay sarankan lah, apa yang dia bagi cadangan. So korang punya akaun tu tak boleh kena hack. Jangan kena hack. Okay, macam mana nak set up benda tu, okay, aku akan tunjuk kat korang lepas ni. Okay, tapi sebelum tu korang boleh tengok dulu video Moonjay, link dekat bawah, dekat description kan, description bawah ni korang letak kat bawah tu. So korang boleh tengok dulu video tu, lepas tu korang boleh sambung tengok video aku, ataupun tengok video aku dulu baru tengok video dia, bagi korang lebih faham sikit. Okay, okay, so kita akan mulakan benda ni. Terima kasih dekat Abang Moonjay lah, sebab dia yang bagi aku idea untuk buat benda ni. Okay, so apa-apa pun jangan lupa subscribe Moonjay, subscribe aku punya channel, support kita orang cantik. Okay guys, benda pertama yang korang kena buat, korang kena download apps tu lah. Okay, kat, macam aku ni pakai Android, so aku akan download dekat Play Store lah. Okay, ni dekat handphone korang kena download. Okay, Google Authenticator. Alright, so korang install dulu dalam handphone korang. Okay, once dah siap install, baru korang boleh buat next step. Okay, nama dia Google Authenticator lah. Okay, dah siap download. Okay, next step korang kena buka Gmail korang. Okay, buka email Google. Okay, macam ni aku set up memang email ni untuk buat video ni saja. Okay, ini bukan email betul aku pun. Okay, so korang masuk email korang, masukkan password. Okay, masuk password. Alright, lepas tu dia akan minta inilah apa, macam security ni kan. Okay, untuk set up security ni korang boleh set up dekat Google email masa korang daftar for first tu. So korang kena buat benda ni, daftar nombor telefon korang. Okay, daftar nombor telefon korang dekat two step verification. Okay, tengok page selepas ni kan. Okay, sekarang ni inilah page Google korang, email korang. Alright, so dekat page ni korang klik yang gambar kotak-kotak-kotak tu. Okay, pergi dekat account. Okay, lepas tu korang klik security. Okay, dekat sini kau boleh nampak two step verification yang dekat signing in Google ni. Tu aku dah on sebab aku dah daftar nombor telefon aku sebelum ni. So sebelum korang nak buat benda ni pun, korang kena ada Google account, email, dan korang kena daftar dulu nombor telefon korang. Lepas tu korang boleh teruskan dengan guna authenticator ni. Okay, so nama dia two step verification lah. Maksudnya korang masukkan email, masukkan password, and step kedua korang kena ada 6 digit password tu lah. Nombor code, yang kita panggil nombor code lah senang, code yang korang kena bagi dekat Google, so dia tahu itu adalah korang dan bukan orang lain. Kalau hackers nak masuk pun tapi dia tak ada nombor tu, tak boleh juga. Dekat situ lah security dia. Okay, so next step, okay, korang masukkan balik password korang. Okay, password ini kau next lah. Okay, ini pun aku dapat message. Okay, message tu contoh sebab aku dah daftar, so dia hantar text message lah. Dia ada dua, korang boleh text ataupun call, tapi aku prefer text lah. Okay, tengok, kau boleh nampak tu kan, voice or text message. Jadi aku pilih text. Okay, Google Authenticator ni korang scroll ke bawah and korang akan nampak Authenticator apps.
Okay, so korang boleh tekan button setup tu kalau korang dah siap install dekat handphone korang yang Google Authenticator tadi tu. Alright. Okay, sekarang ni korang pergi balik dekat korang punya handphone, korang tekan apps tu and tekan begin, mula lah senang. Okay, lepas tu dekat korang punya laptop, korang boleh tekan setup tu and then pilih handphone korang, Android atau iPhone. Okay, bila korang tekan next, korang akan nampak barcode. Okay, so dekat handphone korang dia ada keluar apa benda yang untuk apa page awal ni, kalau korang nak baca korang baca lah. Okay, so dia ada pilih scan a barcode ataupun enter a provide key. So korang pilih scan a barcode. Okay, bila korang klik scan a barcode ni, korang scan je barcode yang keluar dekat PC korang ataupun laptop korang ni. Okay, so korang just scan and korang akan nampak ada 6 digit code yang keluar dekat atas tu. Okay, code ni pula dia bukannya sama tau setiap masa, dia akan berubah setiap 30 saat. Jadi korang ada masa 30 saat untuk masukkan kod ni dekat korang punya apa security yang dia minta tu kan. So korang ada masa 30 saat sebelum dia tukar nombor. Okay, so untuk dekat laptop kita tekan next. Okay, okay, kita tekan next. Okay, so next korang perasan nombor kat atas tu dah berubah. So aku akan masukkan nombor tu. Okay, masukkan nombor tu 469936. Okay, and then korang klik verify. Bila korang dah verify and consider done lah, dah siap lah. Okay, so korang dah boleh start pakai Authenticator ni. Okay, and kalau korang nampak dekat atas tu, dekat view handphone aku tu, nombor tu dia tetap akan berubah setiap 30 saat. So sebab tu benda ni dia secure, dia takkan jadi nombor yang sama. Okay, okay, so korang boleh tengok dekat korang punya laptop pula, Authenticator apps tu dia dah jadi default. Maksudnya dia dah pakai Authenticator apps tu, so dia takkan hantar korang text ataupun voice lagi lah. So dia akan pakai Authenticator apps tu. Okay, so itulah, bila korang dah pakai ni dia akan jadi yang utama lah, dia dah tak bagi lah korang pakai yang bawah tu lagi. Okay, okay, so untuk verify dia balik, okay, aku akan sign out account aku. Sign out, jangan lupa kan korang kena verify dulu tau benda ni dia workable ke tak. Okay, korang masuk balik account korang. Okay, masukkan password. Pastikan lepas masuk password ni dia akan minta yang 6 digit nombor tu. Macam ni. And jangan lupa yang button don't ask again on this computer tu, korang kena untick. Jangan klik right dekat situ. So korang untick dia. Sebab kalau korang tick, korang masukkan password, dia tak akan minta dah kod ni lagi. Nanti korang akan pelik, kenapa lah tak diminta kod. So jangan tick dekat situ, so untick. Okay, sekarang ni okay, nombor yang tertera kat sebelah tu 445752. Okay, so kita next lah. So sebenarnya kalau korang dah macam ni, benda ni dah jalan tau, dah apa orang kata, dah berfungsi dengan baik. Tapi kalau korang tak ada benda tu, okay, korang jangan risau, korang boleh check balik dekat account korang. Okay, tapi kau kena masuk dekat account korang lah. Korang kena pergi dekat yang titik-titik empat segi tu kan. Okay, pergi dekat account. And then kau pergi balik dekat security. Okay, kau tengok nombor kat sebelah tu
still lagi berjalan. Okay, so korang masuk balik two step verification ni. Okay, korang masukkan balik password. And setahu aku, kalau korang punya yang tadi tu korang tekan tick, so dia takkan minta dah ni. Dia takkan minta benda ni. So untuk korang adakan balik benda ni, okay, korang jangan risau. Okay, jap, aku masukkan dulu password dia. Okay, dekat sini korang tengok, korang kena scroll ke bawah. Okay, korang tengok Authenticator apps korang memang dah default, memang ada kat situ. Okay, lepas tu korang tengok, korang memang dah daftar nombor telefon korang kat bawah tu. Okay, tapi korang scroll je ke bawah, bawah sekali. Okay, kau scroll. Okay, kau akan nampak device you trust. Okay, so device you trust ni lah yang masa korang tick tadi tu, don't ask again on this computer. Okay, so benda ni lah yang korang kalau boleh elakkan, jangan tekan. Tak kisahlah korang punya laptop tu korang punya ke, kawan kau punya ke, jangan tekan. Okay, setelah ni kalau kau nak antikkan balik benda tu, nak adakan balik box tu, korang kena tekan tu revoke all. Revoke macam tu lah. Tapi yang bawah tu kan ada button tu. Okay, bila kau tekan button tu, dia akan reset balik lah benda-benda tu semua. So bila kau dah tekan revoke all ni, okay, korang tutup balik benda ni, korang keluar balik account korang, korang sign out, and then korang try sign in balik. InsyaAllah benda tu dah okay. Okay, kalau korang tak apa, still lagi ada problem ke apa, korang boleh letak komen kat bawah, komen video ni, and aku akan tolong lah apa semampu yang boleh lah, aku akan tolong. And mungkin kalau aku pun tak boleh jawab, aku akan minta pandangan Abang Moonjay lah, ataupun YouTubers-YouTubers lain yang pernah jadi ke kan. So tu lah, benda ni sebenarnya dia bagi aku dah wajib lah untuk YouTubers ke macam Twitter ke kan, apa-apa yang menggunakan akaun Gmail korang, kalau korang tak nak hilang benda tu kan, korang buatlah benda ni. Sebab kau dah cari beribu beribu subscribers, contoh beribu, beratus pun macam aku, 100 lebih pun susah nak dapat tau. Memang susah gila nak dapat. So benda ni bagi aku dah jadi wajib lah. Wajib, aku dah cakap banyak kali ni, benda ni macam wajib. So korang download lah benda ni, korang on kan lah two step verification ni. Okay, so video aku sampai sini je. Alright, jangan lupa subscribe and share lah benda ni kalau kau rasa benda ni bagus, and comment dekat bawah. Okay, bagi feedback, so at least aku tahu video yang aku buat ni berfaedah untuk korang ke ataupun tak. Okay, so kita akan jumpa lagi dekat video yang lain. Jangan lupa follow aku and follow YouTubers-YouTubers yang lain. Okay, support YouTubers-YouTubers Malaysia. Okay, itu saja untuk video ni. Assalamualaikum.